TV KPM. Hai, assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini adalah hari yang ke-22 Ramadan. Okey, saya Cikgu Syawal Fariza Ma'ad. Hari ini akan cuba mengajar anda topik kimia tak organik jadual berkala. Didik TV KPM. Hello, hai, assalamualaikum adik-adik. Jangan terkejut tiba-tiba Cikgu Syawal take over kerja kita. Macam tadilah saya jadi cikgu, cikgu jadi host. Terbaliklah pula. Betul tu. Okey, ini dia Kak Eli Arifin. Hari ini akan temankan adik-adik untuk kita belajar sama-sama subjek kimia tak organik di dalam Teroka di Didik TV KPM. Sebelum itu, Kak Eli nak ingatkan, jangan lupa jaga penjarakan sosial dan fizikal. Kerap cuci tangan, sanitasi tangan dan memakai pelitup muka setiap kali keluar dari rumah. Betul, saya akan pakai sanitasi dan lepas tu tu cikgu, okey? Okay. Silakan cikgu. Saya sanitasi tangan dulu ya. Alright. Okay. Dan jangan lupa pelitup muka ni bila kita buka, kita kena simpan dalam bekas yang bersih supaya menjaga kebersihan dan juga keselamatan. Yeah. Kita simpan dekat sini dan kita nak berkenalan, sebelum kita berkenalan dengan pelajar-pelajar cikgu yang kacak dan juga yang cantik, cantik dalam talian, kita nak bacakan kad kiriman daripada murid-murid seluruh Malaysia sempena Hari Guru 2021. Selamat Hari Guru, cikgu. Terima kasih. Macam dan awalnya. Awal. Raya awal. Yeah, hari guru pun awal. Jadi dengan kempen hashtag terima kasih cikgu, saya nak minta cikgu tolong pilih salah satu kad dan saya akan bacakan. Saya rasa saya nak pilih yang ribbon tu. Ribbon ini warna merah jambu ni. Merah jambu hitam tu. Okey. Okey, ini dia. Wow, cikgu suka merah jambu. Cantik kad dia. Okay. Terima kasih cikgu #selamathariguru. Aha. Stay strong. Banyak betul love. Wow. Stay healthy. Stay calm. Love is eternal for you. You are amazing. Keep inspired. Never give up. You are the best. Thank you for being my teacher. Pull. Dia suruh pull. Pool. Okey. Wow. Apa tu? Oh, sangkut. Okey, sangkut. Okay, tak apa. Banyak betul ni ah. The superior teacher demonstrate, the great teacher inspires. Dia punya ucapan pun panjang. Kita dalam ni pula. Daripada siapa cikgu, tu? Ready? Wow. Ha, dia ada 3D macam ni ah. Cantiklah just for you. Ini daripada adik Muhammad Nabil bin Syamsul Kamal dari kelas 3 RKI SMK Rahmat. Wah, terima kasih adik Muhammad Nabil ya. Nabil, terima bukan Nabil Ahmad. Terima kasih. Sangat kreatif, okey? Betul, sangat-sangat kreatif. Terima kasih dan juga kita nak bacakan e-card, kiriman kad digital. Ada juga. Ada juga. Jom kita saksikan. Selamat Hari Guru. Okey, panjang betul. Sini. Dia punya dia ada macam sajak-sajak cikgu. Saya rasa saya tak payah baca lah kot. So tulisan dia pun berseni. Tulisannya kreatif, berseni ni. Betul. Terima kasih daripada adik yang mengirimkan e-card untuk guru-guru kita. Dan dengan itu kita nak berkenalan pula dengan pelajar-pelajar dalam talian. Ya, okey. Bersama dengan saya pada hari ini, saya bawa khas 6 pelajar cemerlang saya, okey, yang bersiaran secara dalam talian direct daripada College Vocational Keluang. Okey, jadi boleh kita mulakan dengan pelajar yang pertama. Kita mulakan dengan yang puteri dululah. Nurmaizan. Satu-satunya bunga. Ya, bunga. Nurmaizan, tolong. Boleh buka mic. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurmaizan Nazima binti Ahmad Jaiz. Saya dari program 1 Diploma Teknologi Penyejukan dan Penyamanan Udara. College Vocational Keluang. Okey, terima kasih Maizan. Okey, pelajar yang kedua, siapa ya saya nak pilih? Umar. Aha, Umar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nur Umar bin Roslan. Daripada tahun 1 Diploma Teknologi Penyejukan dan Penyamanan Udara dan menuntut di Kolej Vocational Keluang. Ya, okey. Yang ketiga, kita kita pilih Luqman. Sila Luqman. Ya, bersalam. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Luqman bin Muhammad Junaidi daripada 1 Diploma Teknologi Penyejukan dan Penyamanan Udara dan belajar di Kolej Vocational Keluang.
Okey, tiga pelajar ini daripada diploma penyejukan dan penyamanan udara. Jadi saya teruskan lagi dengan tiga lagi pelajar diploma teknologi kimpalan. Saya mulakan dengan Mirza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam satu Malaysia. Nama saya Mirza Rahimi bin Muhammad. Saya daripada kelas 1 diploma teknologi kimpalan daripada Kolej Vocational 2. Terima kasih Mirza. Okey, next siapa ya Izzat? Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Izzat Yakal bin Al-Malik Fati. Saya mengambil kursus teknologi kimpalan. Saya merupakan pelajar diploma tahun 1 di Kolej Vocational 2. Okey, terima kasih Izzat. Okey, but the last but not least ya, Kamil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Kamil bin Ismail. Saya menyertai program teknologi kimpalan dan sekolah di Kolej Vocational Keluar. Okey, itu adalah 6 orang pelajar cikgu yang cikgu pilih. Ha, memang yang terbaiklah ni antaranya. InsyaAllah. InsyaAllah. Lepas ni tak dapat jawab soalan cikgu, rotan. Ya, siap balik esok. Okey, cikgu. Kita nak belajar subjek kimia tak organik ni. Ya, betul. Saya tengok dekat dalam ni ada banyak bola-bola ni, cikgu. Ya, bola. Jadi bola-bola ni pas untuk apa ni, cikgu? Okey, Ellie. Bola-bola ini saya sediakan untuk hari ini sebab kita nak main game. Ada satu game yang ringkaslah, tapi saya nak minta bantuan Ellie lah. Boleh. Okey, jadi sebenarnya bola-bola ini bukan bola biasa. Ini adalah sebagai perumpamaan. Okey, perumpamaan ataupun mewakili atom-atom unsur. Okey, cikgu. Cikgu ke kanan sikit. Kita kena ada penjarakan sosial. Okey, sorry. Penjarakan sosial. Alright, sorry. Okay. Jadi, kita tahu bahawa di dunia ini, di bumi ini, kita ada banyak atom-atom unsur. Okey. Okey, jadi boleh tak? Sebab saya dah ajar student saya minggu lepas ni. Okey. Saya nak minta tolong Maizan lah. Maizan, saya tak minta banyak. Saya minta 3 je. Senaraikan 3 contoh atom unsur yang kita dah belajar. Sila Maizan. Boleh cikgu, saya masih ingat lagi beberapa contoh atom unsur yang kerap cikgu sebut semasa kuliah. Antaranya ialah seperti atom unsur hidrogen, magnesium dan karbon. Cikgu minta 3 contoh, saya tambah 1 lagi ya. Wow. Iaitu unsur oksigen. Ya, hebatnya Maizan. Saya minta 3 bagi 4. Hebatlah Maizan. Terima kasih Maizan. Sebaik tak 5 lah. Gitu kan. Okey. Jadi sebenarnya bila saya kata bola ini mewakili atom unsur, jadi kita ada banyak unsur dan setiap unsur tu dia ada nama. Tapi di dalam kimia kita tak tulis nama panjang. Dalam kimia kita guna simbol. Contohnya di sini saya guna simbol H. Okey. Kemudian H2 mesti hidrogen. Tahu pula. Betul ke? Nanti tak tahu si tangan cakap betul ke tak. Okey, yang kedua ialah Na. Okey, tapi tadi Kak Ellie dah cakap dah bagi tahu H ini ialah untuk hidrogen. Saya nak minta tolong kan. Betul ke tidak H ni hidrogen? Umar. Umar, betul tak H ni adalah hidrogen, Umar? Betul cikgu, H ialah hidrogen dan Na untuk apa Umar? Natrium cikgu. Natrium, bagus. Okey, H untuk hidrogen dan Na untuk natrium. Natrium. Okey, kita pergi kepada game ini. Saya nak minta tolong Ellie, tolong cari satu atom unsur yang disebut sebagai plumbum. Plumbum. Tapi disebabkan saya dah guna simbol, agak-agak Ellie tahu tak simbol plumbum? Tak tahu. Alamak, tak tahu. So, jangan risau. Jangan risau. Ingatkan tahu sebab tadi hidrogen sepandai kan? Satu Okey, jangan risau. Jadi kita nak minta tolong seorang. Lukman, Lukman tolong Kak Ellie, Lukman. Boleh cikgu. Untuk plumbum, kita guna simbol PB. PB. P besar, B kecil. Saya cari, saya cari. Aha. Adakah ini PB-nya? Betul tak? Sekejap. Ni. Betul. Nampaknya Kak Ellie berjaya mencari atom plumbum. Yeay. Okey.
game di sini. Okey, terima kasih. Okey. Okay. Jadi cabaran pertama telah pun Kak Eli lalui dengan jayanya. Tapi saya nak tambah sikit lagi. Disebabkan atom unsur, okey, setiap unsur dia mempunyai ciri-ciri yang berbeza dan tersendiri kan. Agak-agaklah Eli tahu tak kalau saya tanya plumber ni sebenarnya logam ke bukan logam ke ataupun gas? Plumber logam. Plumber logam. Agak-agak betul tak pelajar plumber logam? Siapa nak jawab? Betul. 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 Alhamdulillah. Maksudnya dulu sains rim ke? Saya sempatlah ada masuk kelas sains sekejap. Ya. Okey, untuk pengetahuan pada penonton, sebenarnya pelajar-pelajar kita ni tak ada basic sains rim. Dia tak ada basic sains rim. Tapi walaupun tak ada basic sains rim, kita cuba. Okey, sebab masuk diploma kena belajar topik kimia tak organik. Okey. Okay, jadi walaupun tak ada sains stream, kita cuba untuk polish, kita cuba untuk groom dan insya-Allah okey semua boleh berjaya. Okey, ini baru satu plumber. Nanti kita akan tengok lagi, okey. Sebab apa lagi? Apa lagi unsur? Sebab setiap unsur ni mempunyai ciri-ciri yang tersendiri kan? Keistimewaan tersendiri. Ya. Tapi kan kalau nak tengok dekat sini bola-bola yang berwarna-warni ini, kalau saya nak katakan sebagai unsur yang pelbagai, berada dalam keadaan bercampur aduk. Jadi kan tadi kalau kita perhatikan Kak Eli pun macam susah nak cari pelambum tu. Okey. Betul. Jadi kita akan fikirkan selepas ini apa cara sebenarnya yang kita boleh gunakan bagi menyelesaikan masalah. Okay. Sebab di bumi ini ada banyak unsur, Eli. Betul. Okey, bila banyak unsur macam mana ya kita ni tak bolehlah nak kata okey tak payah ambil tahulah pasal unsur-unsur ni sebab kita adalah penduduk bumi, kita juga banyak menggunakan unsur-unsur ini secara langsung dan tak langsung kan. Okey, jadinya kita kena cuba okey untuk mempelajari dan memahami setiap unsur-unsur ini, Elin. Baiklah, sekejap lagi kita akan belajar dan memahami setiap unsur-unsur yang dimasukkan oleh Cikgu Syawal. Ya. Tapi sebelum itu kita rehat seketika, kembali selepas ini di Teroka di Didik TV KPM. Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya adalah Maya Sofia Bajkusa, pelajar tahun 4 Crystal dari SK Commonwealth of Light, Georgetown, Penang, Malaysia. Hari ini, dengan hati yang gembira sekali, saya ingin mengucapkan Selamat Hari Guru 2021 kepada guru-guru yang saya hormati dan sayangi. Kerana jasamu, terlalu ramai pelajar yang telah berjaya. Dengan ini, saya ingin hadiahkan pantun kepada guru-guru semua. Bunga menur harum mewangi, lalu dipetik, dijadikan pewangi. Hati bersemai, pergi ke sekolah, demi menuntut ilmu yang tak pernah goyah. Wahai cikgu-cikgu yang ku hormati, jasamu tidak pernah ku lupakan. Selamat menyambut Hari Guru dari hati yang murni. Semoga ucapanku ini memberikanmu senyuman. Terima kasih, cikgu. Antarabangsa Kimia Gunaan Tulen IUPAC telah menyemak jadual berkala dan versi terbaru diluluskan pada Disember 2018. Kembali di Teroka Didik TV KPM bersama Kak Eli dan juga Cikgu Syawal. Baik, hari ini kita akan belajar subjek kimia tak organik untuk sekolah menengah atas TVET.
Dan juga dalam talian bersama kita adalah pelajar-pelajar dari sekolah College Vocational Kluang, Johor. Okey, cikgu. Silakan cikgu, apa yang kita akan lakukan sekarang ni? Okey, Eli, terima kasih. Sama-sama. Okey, kita ambil daripada rentetan tadi kan, Eli. Tadi saya buat satu aktiviti yang simple. Jadi apa yang saya nak sampaikan di sini, tanpa sesuatu yang sistematik dan sesuatu yang tersusun, maka sangat sukar untuk kita memahami, mempelajari dan mengkaji atom unsur yang sangat banyak ni. Okay. Jadi pelajar, ada idea tak ataupun ada tak nak ulas apa yang patut kita gunakan bagi mengatasi masalah kita ni? Siapa cikgu nak suruh siapa jawab? Siapa ya? Siapa boleh jawab? Mirza? Kita gunakan jadual berkala, cikgu. Good. Jadual berkala. Jadi Mirza, Mirza adalah seorang yang mencetuskan istilah jadual berkala untuk hari ini. Ya, Mirza. Terima kasih, Mirza. Okey, jadi jadual berkala lah yang akan kita gunakan untuk mempelajari tentang unsur-unsur ni secara detail. Okey. Okay, saya pergi kepada slide. Okey. Apa yang dipaparkan pada slide inilah jadual berkala yang kita sebut-sebut daripada tadi. Okey. Okay. Jadi kalau kita tengok kat sini macam, saya tak tahulah Eli, saya tak tahulah penonton. Kalau yang bukan basic kimia, yang tak pernah belajar kimia kan, mesti tengok Allahu Akbar, apa ni? Macam mana betul ni? Adakah kita nak kena hafal semua ni? No, tak payah hafal, jangan risau. Okey, macam yang saya cakap tadi, unsur-unsur tu kita akan guna perwakilan simbol. Jadi kalau kita tengok dekat sini, ada H, ada LI, ada BE, semua tu adalah simbol. Tapi tak perlu risau, tak payah hafal. Saya pun tak boleh hafal ni semua ni. Okey, kalau kita tengok dekat sini, jadual berkala ini adalah versi terbaru, okey, yang telah disemak dan diluluskan pada tahun 2018. Jadi mengandungi sebanyak 118 unsur, Eli, setakat ini. Bermaksud 118 unsur ini yang telah dijumpai setakat ini. Tapi suka saya ingatkan, waktu zaman saya ambil SPM, saya ambil SPM 1994. Saya dah tua. Masya Allah. Awak muda cikgu, memang muda lagi cikgu. Terima kasih. Tahun 94 saya ambil SPM. Saya ingat, seingat saya, sebab saya bukan best student kan. Seingat saya lah, ada 103 je unsur. Tapi bila saya jadi cikgu, saya tengok-tengok balik, oh, 118. Bermaksud unsur ini akan keep on berterusan. Jadi kalau macam ni, mungkin 10 tahun lagi, 20 tahun lagi anak cucu kita, mungkin tiba-tiba unsur ini dah bukan 118, siapa tahu kan? So berubah-ubah lah. Berbalik kepada unsur di dalam jadual berkala. Unsur di dalam jadual berkala ni sebenarnya disusun. Tapi disusun bagaimana ya? Mesti ada satu kaedah bagaimana unsur ini disusun. Saya nak minta tolong pelajar saya. Siapa yang boleh bagi tahu apa teknik penyusunan? Izzat. Izzat. Unsur dalam jadual berkala disusun mengikut yang menaik, cikgu. Tertib nombor proton. Izzat telah menyebut nombor proton. Pandai sebut, maksudnya mesti pandai ataupun mesti faham. Betul tak? Mesti tahu apa yang dimasukkan dengan nombor proton. Okey. Izzat, terima kasih. Saya nak orang lain. Saya nak pelajar yang lain. Tolong tolong terangkan apa yang dimasukkan dengan nombor proton ni. Saya cikgu ni. Okey, Kamil. Tak silap saya, nombor proton. Nombor proton tu cikgu. Ialah bilangan proton yang ada di dalam atom. Proton pula ialah salah satu zarah subatom. Selain daripada elektron dan neutron, satu lagi cikgu, bilangan proton dan elektron mesti sama. Bezanya cuma dari segi cas. Proton bercas positif dan sementara elektron bercas negatif. Perfect, Kamil. Perfect. Perfect. Maksudnya minggu lepas waktu kelas memang perform. Ada fokus. Macam tu. Ada siapa-siapa nak tambah tak? Tambah apa-apa ke, Maizan? Saya cikgu. Cuba salin unsur yang ada dalam jadual berkala. Yang di mana di atas ini ialah nombor proton dan yang di bawah ini ialah atom, jisim atom relatif. Maizan tak nampak, angkat tinggi sikit. Maizan angkat Gitu. Okey. Ni
Okey, yang di bawah ini ialah jisim atom relatif, betul? Yang di atas ialah nombor proton. Betul. Ah, betul. Okey, terima kasih. Terima kasih Maizan. Okey, jadi sekarang ni Maizan Eli, Maizan dah bagi tahu unsur neon ini mempunyai nombor proton 10. Okey. Dan kita tahu bahawa semua unsur dalam jadual berkala disusun ikut tertib nombor proton yang menaik. Okey. Kalau begitu Eli, agak-agaknya neon ni sebenarnya disusun sebagai unsur yang keberapa dalam jadual berkala? Kala 2. Kala 2. Kala 2 unsur yang keberapa tu? Unsur yang ke 1 2 3 4 5 6 7. Salah ke? Salah. Saya sebut neon, je neon. Ni ni adalah unsur yang ke 10 sebab nombor proton 10. Dia tengok dia ikut nombor proton. Kalau nombor proton 10 maksudnya disusun ikut disusun sebagai unsur yang ke 10. Ha, macam tu. Okey. So ikut nombor proton lah. Ya, ikut nombor proton kan. Jadi kan sekarang ni, okey, bila kita dah tengok macam ni, okey, kita dah tahu dalam jadual berkala ada unsur yang disusun mengikut tertib nombor proton yang menaik. So, fokus kepada jadual berkala. Pelajar ada jadual berkala kan? Ada jadual berkala tak? Ada. Okey, ha, masing-masing ada. Jadi kita tengok, kita check balik jadual berkala starting dengan unsur hidrogen sebab nombor proton hidrogen ialah 1 Eli. Kemudian diikuti oleh helium. Helium. Oh, pandai. Nampak saya nampak. Saya baca situ je. Okey. Okey, helium sebab helium mempunyai nombor proton kedua. Kedua. Diikuti oleh lithium. Nombor proton 3. Kemudian followed by beryllium. Beryllium. Nombor proton 4 dan susun begitu sampailah ke unsur ke 118. Oh, jenisium. Saya tak nampak ada kabur-kabur. Kabur lah, tak sharp kan? Begitulah cara susunannya. Jadi, kalau dapat unsur baru, nombor proton yang bertambah, so dia akan susun selepas 118. Okey. Begitu. Jadi, Eli, boleh tak kalau saya teruskan boleh, lagi? Boleh, teruskan atau nak tarik nafas ke? Tak apa, cikgu boleh teruskan. Saya rasa saya boleh bernafas dah sebab adanya. Okey, kalau macam tu saya teruskan ya. Boleh. Sebab kita ni tajuk teroka, jadi kita kena, teroka lagi kan? Betul. Okey, jadi sekarang kita dah faham. Oh, jadual berkala. Dalam jadual berkala ada apa? Ada unsur, kan? So, unsur disusun mengikut tertib nombor proton yang menaik. Jadi, sekarang kita teroka dengan lebih mendalam. Jadual berkala terbahagi kepada 3 bahagian utama. Okey. Yang pertama ialah kumpulan. Bahagian kedua ialah color. Bahagian yang ketiga ialah blok. Okey, okay, big question ni kat sini. Dah jadual berkala. Ada kumpulan, ada color, ada blok. Apa tu? Okey. Tak kumpulan. Faham. Tak faham. Okey, sabar. Okey. Okay. Ambil nafas cikgu. Ambil nafas. Kumpulan ialah merujuk kepada jalur menegak daripada atas ke bawah. Ke bawah kumpulan. Atas ke bawah. Okey, refer tu kumpulan lah. Okay. Kalau kita sebut color, bermaksud jalur yang mendatar begini. Okay? Melintang. Melintang, mendatar macam tu. Okey. Okey, sekarang ni pelajar, masing-masing ada jadual berkala, betul? Saya nak respon. Ada siapa-siapa tak yang boleh tolong bagi tahu dalam jadual berkala ni ada berapa kumpulan dan ada berapa color? Lukman. Lukman cuba. Terdapat 18 kumpulan dan 7 kala, cikgu. Betul tak? Betul. 18 kumpulan. Tapi kejap. Saya cepat sangat saya kata betul. Kumpulan 1. Kumpulan 2. Nak kira ke? Oh, kumpulan 18. Betul, Lukman. Kumpulan 18. Kala. Agak-agak. Lukman tengok yang ni kot. Kala 7. Kala tu. Okey, betul, Lukman. Kumpulan 8. Ada 18 kumpulan dan ada 7 kala. Okey, cikgu. Sebelum kita ke soalan yang seterusnya, soalan orang kata big question daripada cikgu ni, saya nak ambil nafas dululah. Okay, saya pun nak ambil nafas. Okey, kita sama-sama ambil nafas dulu sebab dah macam input dah penuh kan kita tengok jadual ni. Jadi kita berehat seketika kembali selepas ini di Teroka di Didik TV KPM. Kami jadi makin baik.
anda, sebilangan besar unsur dalam jadual berkala adalah logam. Kembali di Teroka di Didik TV KPM bersama Kak Eli di sini dan juga Cikgu Syawal untuk belajar jadual berkala berkenaan dengan subjek kimia tak organik. Ya, Eli. Baik, Cikgu. Sambung dengan jadual berkala kita yang warna-warni. Ya, warna-warni. Okey, pelajar, are you ready? Boleh kita sambung? Okey, good. Jadi, tadi kita dah tahu ada berapa? Ada 18 kumpulan, betul? Tetapi sebenarnya macam tak best kalau kita nak sebut kumpulan satu, kumpulan dua, kumpulan tiga. Macam yang selalu kata, saya selalu sebut dalam kelas. Kalau orang, kalau kita ada nama glamour. Contohnya macam Ellie. Ellie mesti nama glamour. Betul. Ya, okey. Samalah juga dengan kumpulan di dalam jadual berkala ni. Okay. Kumpulan satu ada nama lain. Kumpulan dua ada nama lain sebenarnya. Okey, pelajar. Siapa yang tahu? Siapa yang tahu tentang nama-nama glamour dalam jadual kumpulan jadual berkala? Tu siapa yang angkat tangan tu? Miza. Miza, please Miza, cuba. Okey. Kumpulan satu terdiri daripada nama logam alkali. Logam alkali. Okey, kumpulan yang kedua dinamakan kumpulan logam unsur logam alkali bumi. Alkali bumi. Kumpulan yang ke-17 dinamakan halogen. Halogen. Dan yang terakhir yang ke-18 dinamakan kumpulan unsur gas adi. Good. Okey. Jadi daripada 18 kumpulan, 4 kumpulan mempunyai nama glamour. Okey, saya ulang. Kumpulan logam alkali, kumpulan logam alkali bumi untuk kumpulan kedua. Okey, kumpulan 17 nama tak best tukar kepada halogen dan last sekali ialah kumpulan gas adi mewakili kumpulan 18. Okey. Okay. Jadi ada apa-apa tak awam pelajar nak respon? Daripada segi nama tu. Ya. Cikgu. Izzat, ya. Dari mana nama kumpulan tu? Boleh tak kalau saya katakan yang kumpulan satu dan kumpulan dua itu ialah bersifat logam. Logam. Dan kumpulan 18 ialah gas. Cuma saya was-was kan dengan yang kumpulan 17 tu. Maksudnya Izzat tak pastilah kumpulan 17 ni logam ke bukan logam ke gas kan? Saya tak nak jawab. Saya tak nak jawab. Sebab saya nak test power. Kalau lah dua kumpulan ini logam, yang kumpulan 18 itu ialah gas adi, saya nak minta tolong Kamel. Ada tak Kamel? Kamel. Kamel boleh, tolong Kamel. Dua ni semua pakai headphone ni cikgu. Okey. Ya. Kalau nak diikutkan dari kiri ke kanan. Kiri ke kanan. Sifat unsur boleh berubah. Yang di sebelah kiri iaitu kumpulan 1 dan 2 ialah logam. Betul. Kumpulan 18 pula ialah gas. Ya. Jadi kumpulan 17 mestilah bersifat bukan logam. Betul, Kamil. Betul. Ish, Kamil. Macam nak kena open table lepas hari ini. Pandailah pelajar-pelajar cikgu ni. Okey. Jadi itulah yang saya kata tu. Belajar sains sebenarnya tak susah. Kita cuma perlu tahu konsep je. Once you tahu konsep, you boleh teroka benda ni sendiri. Kita akan tahu lagi dalam. Nampak? Dah tahu dah. Oh, kalau kumpulan 1, 2 tu logam. Of kumpulan 18 tu gas adi. Mestilah yang kat sebelah tu takkanlah logam. Yang kat sebelah itu ialah bukan logam. Okey. Ada nak tambah apa-apa tak? Ada siapa-siapa? Ya, Maizan. Saya buat perasan yang kalau itu berwarna-warni. Berbeza. Warna berbeza ini boleh membantu kita untuk kenal pasti sifat-sifat unsur yang berbeza. Betul, Maizan. Macam yang Kak Eli cakap tadi, jadual berkala ni terdiri daripada kotak-kotak yang berwarna-warni. Betul. Nampak sekali macam attract. Memang akan attract lah sebab kita rasa macam kalau tak ada warna-warni, Allahuakbar apa ni? Pening. CO lah, FE lah apa semua kan? So dia bagi. Tapi sebenarnya warna-warni ini, Eli, bukan hanya untuk memberikan ia menarik. Attraction. Tapi sebenarnya warna tu ada maksud tersendiri. Yang tersendiri yang menceritakan tentang ciri-ciri unsur tersebut. Ada golongan-golongan dia lah. Ya, betul. Okay, macam tu. Okey. Kemudian sekarang ni pelajar, saya nak minta perhatian pelajar, tolong tumpukan perhatian kepada yang ini, kumpulan ini.
unsur di mana unsur starting daripada unsur kumpulan 3 sampailah unsur kumpulan ke 12. Nampak macam pelik sikit kan sebab dia macam rendah sikit kan. Okey, untuk pengetahuan ini dinamakan sebagai unsur peralihan. Okay. Dan unsur peralihan ni sebenarnya ialah logam, Eli. Okey. Tapi big question lagi. Kalaulah ini pun logam, ini pun logam, dah kenapa nak dibezakan? Betul? Campur je lah sekali kan senang? Satu keluarga. Ya, satu keluarga. Tapi yang warna kuning ni ataupun unsur peralihan ni sebenarnya dia ada ciri-ciri ataupun sifat yang special. Ada banyak sebenarnya. Ciri-ciri istimewa ini yang menyebabkan unsur peralihan ni berbeza dengan logam kumpulan 1 dan kumpulan 2. Kalau nak cakap pasal unsur istimewa ni, saya rasa lepas ni tak ada slot lain lah. Lepas ni asyik muka saya je sampai raya. Okey. Jadi saya cerita satu je. Okey. Eli, nampak tak ni? Ini bukan air anggur. Yalah, set bulan puasa ni. Semua kalau dekat sedap. Bazar Ramadan yang ini macam air lemon. Okeylah, tak apalah. Now, yang ini, saya angkat sikit. Ini adalah larutan berwarna. Kenapa jadi larutan berwarna ini? Kenapa boleh dapat warna macam ini? Sebab di dalam larutan ini terdapat satu ion. Ion ini adalah ion yang datang daripada unsur peralihan, iaitu ion mangan. Mangan. Okay. Macam mangga dah boleh. Mangan. Mangan. Jadi mangan ini yang akan menyebabkan larutan ini berwarna. Begitu juga dengan yang warna biru ni. Kalau kat sini dia label dia larutan kuprum. Sebab di dalam larutan berwarna biru ini terdapat ion kuprum. Di mana ion kuprum ini adalah salah satu unsur peralihan. Ya, macam tu. Satu lagi, disebabkan ia boleh menghasilkan larutan yang berwarna-warni ni, saya kaitkan dengan kegunaan unsur peralihan ni dalam industri. Kita banyak pakai cat. Kat sini pun saya nampak dekat studio ni macam-macam warna, berwarna-warni. Betul tak? Jadi sebenarnya material utama di dalam pembuatan cat sebenarnya ialah titanium. Titanium adalah satu unsur di dalam unsur peralihan. Dan kalau Eli perasan, saya rasalah dekat kedai mama yang dulu-dulu tu dia suka guna kaca, tingkap kaca yang warna-warni. Material utama dalam tingkap kaca yang berwarna-warni ni ialah mangan. Iaitu unsur peralihan. Jadi pelajar-pelajar, are you okay? Good. Kalau kita nak sambung lagi ke? Boleh cikgu, boleh sambung. Boleh sambung lagi. Kalau macam tu saya nak tanya satu je. Satu lagi. Siapa yang boleh tolong saya? Boleh tolong saya, boleh bantu saya. Tolong bagi pada saya dua unsur yang terdapat di dalam color satu. Omar. Jawapan dia ialah hidrogen dan helium, cikgu. Senang kan? Color satu ini adalah color satu. Omar. Terima kasih. Hidrogen dan helium. Sekarang, Lukman. Lukman ada? Saya nak minta tolong Lukman. Lukman tolong fokus kepada kumpulan 18. Tolong senaraikan. Saya tak minta banyak. Saya minta empat sahaja. Empat unsur utama teratas di dalam kumpulan 18. Apa tu? Boleh, cikgu? Cuba. Yang pertama, helium. Neon, argon, dan krypton. Betul, Lukman. Terima kasih, Lukman. So, sekarang ini nampak macam pelajar-pelajar saya, Alhamdulillah. Walaupun jauh daripada mata saya. Tapi dekat di minda. Di minda, kan? Tapi saya macam krik-krik lah sikit. Tak ada siapa pun yang tanya saya tentang ni. Dua unsur yang terpisah ni. Kenapa tak nak tanya? Cikgu. Sebenarnya kami nak tanya tentang itu, cikgu. Nak tanya tapi tak tanya. Tak tertanya sebab saya cakap banyak sangat. Non-stop. Tak terkedu cikgu cantik sangat hari ini. Berbeza. Sebab nak raya minggu depan. Disebabkan Mirza tak tertanya. Jadi saya nak tanya dulu. Tapi saya tak nak tanya Mirza. Saya nak tanya Izzat. Dua baris yang terpisah ni, Izzat, dia sebenarnya ada nama khas. Izzat tahu tak? Tak
Tahu. Okey, tahu. Baris pertama itu kejap. Adalah... Kejap, Izzat. Sorry, yeah. Saya rasa mic awak tu kena dekatkan sikit sebab dia macam bergema-gema yang tu. Biasalah gamers kan? Okey, silakan. Cikgu. Sound lagi. Baris pertama itu adalah siri lantanida. Lantanida. Dan yang kedua itu adalah siri aktinida. Aktinida, Izzat. Aktinida. Terima kasih, Izzat. Dia macam kamsahamida. Kamsahamida. Macam Korea dah. Sebab tu saya suka. Dulu waktu saya belajar kimia, saya macam... Sebab saya kan tak pandai sangat. Cikgu tak pandai. Dan saya ingat lantanida, aktinida. Macam sedap je sebut. Macam Korea. Lantanida, aktinida. Kamil, lantanida, aktinida. Apa pula kena mengena lantanida, aktinida ni dengan the main jadual berkala kat atas? Apa yang saya dapat dari sini, siri lantanida ni adalah pecahan dari kala ke-6 dan siri aktinida ni dari kala ke-7. Betul, cikgu? Betul. Pandai Kamil. Kamil lagi. Kamil. Dia macam Syamil lah muka dia. Okey. Betul, Kamil. Sebenarnya lantanida adalah pecahan daripada kala ke-6. Aktinida adalah pecahan daripada kala ke-7. Okay. Tapi kenapa jadi macam tu? Cikgu, saya rasa ini disebabkan bilangan unsur yang ke-6 dan ke-7 terlalu banyak. Bilangan unsur pada kala ke-6 dan kala ke-7 terlalu banyak. Maizan perasan pula yang itu, Maizan. Betul, Maizan. Di mana unsur terlalu banyak. Kalau kita nak susun unsur lantanida ni, tak muat. Bila tak muat, dia akan kacau struktur jadual berkala. Jadi nanti dia akan ganggu keseluruhan. Atom tu logam ke bukan logam dah. Jadi dia kena kabut. Asingkan. Ya, begitu. Macam tu. Okey. Cikgu boleh teruskan lagi. Kita ada 1 minit lagi, cikgu. Okey, ada siapa-siapa nak tambah tak? Lukman. Okey. Panggil bulan-bulan dengan blok pada jadual berkala, cikgu. Okey, tadi saya sebut pasal blok. Saya macam dah lupalah pasal blok. Okey. Lukman, terima kasih Lukman. Open table lagi Lukman sebab ingatkan saya. Jadual berkala dia ada 4 blok. Blok utama, blok S, okey, blok P. Blok D, blok F. Saya kalau nak senang ingat, saya kata SBDF. Okey, cikgu. Okay. Blok mana yang budak paling nakal? Blok mana budak paling nakal? Blok mana ya? Blok S, kononnya. Alright. So, ada apa-apa tak? Siapa nak bagi respon pasal blok ni? Cepat. Okay. Kita tak cukup masa. Saya, cikgu. Cikgu, kalau tengok pada slide tu, apa unsur kumpulan 1 dan kumpulan 2 ialah blok S, cikgu. Good. Okey, unsur kumpulan 1 logam alkali dengan logam alkali bumi ialah blok S. Lagi? Lagi? Saya, cikgu. Siapa tu? Izzat. Ya. Yeah. Yeah. Unsur peralihan adalah blok D. Kumpulan 13 hingga 18 ialah blok B. Yeah. Sementara blok S pula adalah siri lantanida dan aktinida. Aktinida, betul. Okey, jadinya semua jadual berkala ini secara umumnya telah pun terbahagi kepada 4 blok, Eli. Okay. Tapi mesti tertanya-tanya apa tu? Kenapa tu? Blok S tu rumah pangsa ke apa kan? Okey, cikgu jangan jawab soalan yang tadi tu. Saya tak nak jawab lagi. Kenapa tu? Sebab kita nak rehat seketika untuk sambung cerita tentang blok S, D, P dan F ini. Jadi kita kembali selepas ini di Teroka di Didik TV KPM. Dmitri Mendeleev adalah ahli sains yang sering disebut sebagai pencipta jadual berkala moden. Kembali di Teroka di Didik TV KPM bersama Kak Eli dan juga Cikgu Syawal Farizan yang comel hari ini dan cantik sangat.
Okey, kita nak belajar tentang kimia tak organik. Cikgu boleh sambung pembelajaran kita hari ini. Okey, terima kasih Eli. Sama-sama. Sebenarnya kalau nak sambung lagi panjang macam tak cukup masa. Okey, tak apa. Kita terus shortcut kan. Okay. Kita anggap ini adalah minit-minit terakhir ya untuk kita punya sesi pembelajaran. Jadi pelajar, kalau yang dah belajar dengan saya dia memang tahu. Okey. Saat-saat terakhir, minit-minit terakhir bila dah habis kelas, saya selalu bagi soalan. Betul tak? Betul tak? Okey, jadinya kita test power lah dulu. Okey. Boleh. Saya dah siapkan soalan sebenarnya. Jangan risau. Soalan ni senang je. Pejam mata pun boleh jawab. Jangan pejam mata lagi. Benda ni. Okey. Tapi saya akan sebut secara rawak, boleh? Pelajar. Saya akan sebut secara rawak. Okey. Jadi, soalan yang pertama diberi struktur atom. Ada tiga jenis struktur atom. P, Q dan R. Jangan tanya saya lah. Apa tu? P tu apa? Natrium ke? Q tu kalium ke? No. Tak payah. Tak payah sibuk-sibuk semak-semak otak. Relax. Okey. Jadi, kalau dia bagi simbol, kita guna simbol dia. Okey. Sebelum tu, okey, dia minta tanya apa ni? Tuliskan konfigurasi elektron bagi atom unsur Q. Saya dah ajar sebenarnya sebelum ni. Betul tak? Saya dah ajar. Okey, jadi saya minta tolong siapa ya? Siapa ya? Umar? Ya, cikgu. Umar, tolong jawab soalan A, Umar. Jawapan dia 27, cikgu. 27. Macam mana Umar dapat 27? Sebab konfigurasi elektron refer to elektron. Betul tak, Umar? Betul tak, Umar? Betul, ya, yang bintang-bintang macam bintang-bintang itu mewakili elektron, kan? Okey. Jadi elektron ni terdapat di petala Eli. Ini yang kita sebut petala. Jadi ada dua petala, petala 1, petala 2. Okay. Petala 1 ada 2, so Umar sebut 2. Dan kemudian petala unsur Q. Ha, sorry saya dah salah dah. Okey, petala pertama 2. Okey, 2. Kemudian petala kedua Umar sebut 7. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Betul, Umar. 2, 7. Pandailah Umar ni. Okey. Next, kita tengok soalan seterusnya. Okey. Kita guna rajah yang sama. Okey. Okay. Tapi soalan, kenal pasti kedudukan unsur R dalam jadual berkala. Okay. Saya cakap, kita tak perlu hafal. Tapi kita cuma faham saja konsep. Okay. Once kita faham konsep, kita boleh tahu kedudukan jadual berkala, unsur dalam jadual berkala, kan? Okey. Okay. Siapa ya? Siapa nak bantu saya? Lukman. Okey, Lukman, tolong. Sekali pandang saya dah tahu lah cikgu jawapannya. Oh, hebat. Hebat. Kumpulan satu, berkala dua. Betul tak cikgu? Betul. Kumpulan satu, kala yang kedua. Terima kasih, Lukman. Okey. Seterusnya, kita pergi lagi. Okey. Berdasarkan kepada rajah ini, satu set jadual berkala, guna simbol saja pelajar. Jangan fikir pasal atom yang betul. Okey, nyatakan unsur yang berada dalam kumpulan 17. Siapa? Saya, cikgu. Okey, tolong saya. 2, 3, kucing berlari. Jawapannya W kan, cikgu? Tak kena je pantun. Pantun dua kerat, Miza. Jawapannya betul. W mewakili kumpulan 17 atau halogen, betul? Okey, next. Saya laju lagi. Pilih satu unsur yang berada dalam kumpulan 18. Siapa nak jadi kucing berlari ni? Siapa ya? Siapa ya? Siapa ya? Kamil. Syamil. Ni soalan terakhir ni. Siapa boleh jawab? Saya cuba. Mengikut dari pandangan saya, jawapan dia T. Betul ke? Betul ke? Kami dah panik. Betul. T. Okey, panik dekat peluang. Saya usik daripada Seri Pentas dah panik dekat peluang. Okey, last. Soalan, soalan terakhir cikgu Soalan terakhir. Laju. Okey. Now, soalan terakhir. Soalan kebat. Saya nak Umar. Okey, tolong saya Umar. Umar tadi nak jawab cikgu. Okey, tak apa. Saya nak Umar juga. Oh, nak juga. Okey. Habislah Umar. Umar tolong, Umar. Okey. Jawapan dia cikgu Jawapan. Jawapan dia UVSWT cikgu. Are you sure?
cikgu. Confirm. Confirm. Okay. Dia dah tahu permainan cikgu dia. UPSWT. Open table lagi. Okay. Alright. Terima kasih. So, kita dah habis uji minda. Okay. Saya harap apa yang saya sampaikan di sini bersama pelajar-pelajar dapat membantu pelajar yang lain di rumah. Okay. Okay. Apa rumusan cikgu boleh kongsikan untuk pembelajaran kita hari ini? Okay. Rumusannya sebenarnya saya satu je saya nak cakap. Okey, kimia tak organik ni satu pelajaran yang kalau kita tengok pada tajuk ni macam susah. Okey, tapi sebenarnya percayalah pada saya, berdasarkan konsep kita akan boleh buat. Okey, cikgu, kita nak bagi ucapan nak bagi ruang dan peluang kepada pelajar-pelajar kita sebab kita lagi dah kurang dari 2 minggu, lagi 8 hari kita dah nak puas, dah nak raya. Ya Allah, dah penuh tersasur. Sangat ibu dalam otak ni tentang jadual berkala ni kan. Dah tersasar dah. Okey. Jadi kita nak bagi peluang kepada pelajar-pelajar kita untuk menyampaikan ucapan Hari Raya Aidilfitri. Silakan setiap seorang dengan laju dan juga paling ringkas yang korang boleh bagi. Kita mulakan dengan siapa paling atas, Umar. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada seluruh umat Islam yang ada di Malaysia. Keluarga tak payah? Selamat Hari Raya. Okey, next seterusnya tengok siapa. Ada Kamil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada seluruh rakyat Malaysia dan juga kepada semua yang mengambil bidang ni. Okey, seterusnya. Thank you. Siapa tu? Tak nampak. Mirza. Mirza. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada family saya yang berada di Kelang, Selangor dan di Pekan Emas Pontian dan seluruh umat Islam di Malaysia. Okey, terima kasih Mirza. Okey, Luqman. Selamat menyambut apa Hari Raya yang tak dapat mentas negeri, mentas je. Tak apa. Hei, jangan. Okey. Lepas tu? Oh, itu je. Oh, itu je. Okey, terima kasih Luqman. Kak, siapa bawah tu? Izzat. Okey, assalamualaikum. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya. Patuhilah SOP, jaga jarak 1 meter, pakailah mask. Okey. Okey, terima kasih Izzat. Yang terakhir bunga dia. Kita Maizan. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada keluarga dan seluruh rakyat Malaysia. Okey, terima kasih kesemuanya pelajar-pelajar dari College Vocational Keluang. Selamat Hari Raya Aidilfitri juga kita nak ucapkan. Terima kasih kepada cikgu. Sama-sama. Selamat Hari Raya juga kepada cikgu. Mungkin nak sedikit short and sweet untuk Hari Raya. Okey, terima kasih Eli. Tak ada apa yang saya nak cakapkan. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Cubalah bergembira dengan suasana norma baru. Okey, itu dia daripada cikgu Syawan. Masya-Allah, teruk sangat Eli ni fumble hari ni. Okey, sehingga kita jumpa lagi di lain hari dan juga di waktu yang sama. InsyaAllah. Okey, semua boleh lambat-lambat. Terima kasih kerana menonton kepada adik-adik sama Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahidah Batik. Assalamualaikum. Bye.